kehidupan kita di dunia lalu kita meninggal dunia, orang sekeliling kita menangis, tetapi kita bahagia, kita tersenyum kenapa tuan-tuan? puas puas di dalam menjalankan tanggungjawab itulah menaikkan segala perintah-perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah, dalam kalam hikmah yang boleh dijadikan panduan itulah ilmu dan amal adalah saudara kembar. Ilmu yang kita cari, walaupun sedikit, baginda sebutkan. Yang lalu kita amalkan dengan istiqamah. Memang kalau letakkan tuan-tuan banyak ilmu. Banyak ilmu tuan-tuan tetapi nak diamalkan tu pun susah. Lalu bagi kita, kita usahakan biar. Setiap kali kita dapat ilmu, kita amalkan dengan yang sebaiknya. Ilmu dengan amal ni umpama kembar. Kembar tentang ibu mereka adalah cita-cita yang tinggi. Apa cita-cita kita tentang? Tak lain, tak bukan. Pertama, kita inginkan iaitu Paling tinggi KPI kita adalah syurga. Syurga tempat yang kita idam-idamkan. Ibu mereka adalah cita-cita yang tinggi. Lalu, kejahilan pula. Kejahilan dan kegagalan itu... Saudara kembar juga. Tentan. Orang yang jahil... Orang yang tak belajar, orang yang tidak mensyari' ilmu, lalu ia juga adalah di antara kembar kepada kegagalan. Ibu mereka adalah sikap yang malas. Siapa yang cakap tuan-tuan? Ibn Qayyim yang menyebutkan bahawa setiap mereka yang buat benda baik, setiap mereka yang mencari ilmu, kemudian mengamalkan ilmu. Lepas disebutkan tuan-tuan dalam pepatah Arab, Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin au yang bermaksud ilmu itu tuan, -tuan kalau diamalkan tuan, -tuan seumpama om, um, ilmu yang tidak diamalkan seumpama pokok yang tidak berbuah tuan ya kita dapat ilmu bersama-sama dengan ustaz ustazah yang mengajar kita tuan, tuan lalu kalau tidak diamalkan maka diumpama pokok durian kita tanam tuan dah masuk 7 tahun 8 tahun eh, masuk 10 tahun tak berbuah tuan-tuan Lalu dia begitulah juga amalan kita. Tuan-tuan, kalau kita dapat ilmu, tidak diamalkan seumpama pokok yang tidak berbuah. Begitu juga dengan orang yang jahil. Jahil kenapa? Sebab tak belajar. Sekarang tuan, medium untuk belajar sangat mudah. Antaranya dengan datang hadir ke masjid, ke surau Ataqwa ini khususnya. Dengan kuliah-kuliah dan sebagainya. Begitu juga dengan secara online. Kenapa? Kenapa tuan-tuan? Sebab kita nak nak jadikan diri kita bukan daripada golongan yang jahil. Jahil tuan saya lihat hari ini kan bila mana seorang hamba Allah cerita dengan saya ustaz, saya ni malu ustaz. Ni dalam keadaan saya bawa pencen ustaz, rapat-rapat ke masjid bawa ala cucu. Ni bila ambil sembahyang ustaz, kan, dia ambil sembahyang dekat pipe tuan kan. Ni tempat wuduk tu, tiba-tiba cucu dia rajin tuan bergurau ngatuk dia tuan. Cucu ditunjuk. Atuk, tomat atuk tak basah tu tak sah ambil semayang itu. Ya. Lalu dia tengok betul, kering tuan-tuan. Rupanya, rupanya selama ni dia ambil semayang, main tonyoh-tonyoh je kaki tuan-tuan. Ya. Tuan. Lalu cucu dia yang belajar kat sekolah kan dengan ustaz-ustazah betul, betul lagi dengan tuan-tuan program kampus dari solat dan sebagainya tuan. Lalu anak dia atau cucu dia tuan begitu eh, tepat menegur atuknya. Tu. belakang tu kering tu. ustazah kata tak sah semayang. Lalu dia kata apa? Malu saya Ustaz. Eh? Malu rupa rupanya dia kata apa? Kalau kata jahil, jahil lah saya Ustaz. Kenapa? Tak jaga betul-betul ketika dalam mengambil huduk. Bila huduknya tidak sah, maka tentuan sembahyangnya tidak sah. Tapi apa nak buat Ustaz? Baru tahu dia kata. Ya? Selama ni dia tak perhatikan tuan-tuan kat belakang tumit tu. Dia mesti basah Se sehinggalah buku ladinya. Kemudian disebutkan jahil ini adalah digabungkan kembar kepada gagal. Orang yang jahil adalah kembar kepada gagal. Dan ibu mereka adalah sikap yang malas. Inilah yang disebutkan bahawa perkara yang dinyatakan tentang pendapat ataupun lontaran daripada Ibn Qayyim al Jauzi. Kemudian, makanan penghuni neraka. Ya? Zakum, tuan-tuan ya bila disebutkan dalam ayat al-Quran tentang apa tuan-tuan surah ini iaitu tuan-tuan syajaratiz zaqqum kalau kita dengar ayat ni kalau kita ulang tuan-tuan ya -tuan lalu disebutkan tentang apa penghuni neraka makanannya adalah zakum seperti nyatakan dalam surah ini surah al-waqiah bagi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kalau seandainya setitis zakum itu nama pohon di neraka na'udzubillah kalau ditanya zakum ni kat mana tuan kat neraka menitis di kampung dunia niscaya akan merosakkan kehidupan penduduk dunia lalu bagaimana dengan keadaan orang yang menjadikan zakum sebagai makanannya maknanya apa pokok zakum tuan kat dalam neraka nanti akan menjadi makanan penghuni neraka lalu nabi kata apa pohon, zakum ni kalau lah tuan-tuan pokok ni kan. Hasil daripada buah ni tuan jatuh menitis ke atas satu kampung. Satu Korea ni tuan. Contoh Korea tuan surau Al-Taqwa ini. Maka baginda sebutkan dia akan merosakkan kehidupan penduduk dunia tersebut. Lalu bagaimana keadaannya? Kalau orang yang memakan zakum. Na'udzubillah. Maka sudah barang pasti akan hancur akan hancur tuan-tuan, itulah balasan sebenarnya. Itulah yang disebutkan tentang ayat yang ke-52 hinggalah 54 surah Al-Waqi'ah. Dan kadang-kadang kita perhatikan ni, eh, syajaratul zakum tuan-tuan. Dan letakkan ayat ini sebenarnya nak ingatkan pada kita, ia adalah makanan penghuni neraka. Hikmah ayat Al-Quran ini, itulah surah Al-Waqi'ah ini diturunkan. Bagi kita tuan-tuan, surah Al-Qiyamah Al ini bukanlah surah biasa-biasa. Kerana bayangan dan keterangannya tentang hari kiamat amatlah menakutkan. Seperti gegaran gunung yang begitu kuat sehingga ia bertukar menjadi debu. Kita tahu kan bagaimana diletakkan tuan, kehancuran kita kehancuran manusia khususnya dalam dunia yang sementara akhirat yang kekal selama-lamanya tuan-tuan, lalu dinyatakan tentang apa, iaitu lah tentang kehidupan dunia lalu bila sampainya kiamat tuan-tuan, semuanya akan hancur, termasuklah yang disebutkan sebesar-besar bangunan iaitu lah tentang apa tuan-tuan kuasa Allah subhanahu wa ta'ala menjadi debu, gunung ganang gunung lambak yang dicantik itu tuan lalu dia akan hancur tuan akan hancur dan lebur semuanya seperti yang disebutkan di dalam surah al-waqiah ini lalu ia menjadi debu kenapa nanti akan bertebaran debu itu menutup seluruh kawasan berair termasuklah sungai eh? termasuklah laut termasuklah empangan dan sebagainya dan akhirnya rata semuanya menjadi apa tuan tak? Menjadi yang disebutkan padang mahsyar. Betul tak? Bagi kita kena faham. Apa yang Allah tunjukkan dalam surah al waqiah ini khususnya. Dinyatakan dengan sejelas-jelasnya. Iaitulah supaya kita menjadikan amalan-amalan di dalam kehidupan yang berbaki ini. Semuanya adalah di antara pesanan daripada Allah dan juga baginda Rasulullah SAW. Kemudian yang kedua, bayangkan. Jika rumah kita berada di sebelah kuari, tuan-tuan. Semalam saya daripada Gunung Pulai, tuan, tuan tengok kuari dah semakin luas, tuan-tuan. Banyaklah kawasan bukit ataupun Gunung Pulai itu dah muda. Diambil, tuan, -tuan itulah batu-batunya di kuari tersebut. Andai kata rumah kita di sebelah kuari, tuan-tuan. Di mana letupan dinamit yang digunakan untuk memecahkan batu sudah cukup menakutkan dan membuatkan kita tidak selesa. Itu tuan-tuan letup tuan-tuan bom tuan, -tuan. ni. saya kalau dulu uh, belajar di Perak tuan-tuan uh, pernah duduk di Kolokang Ustaz sekejap dengar tuan-tuan letupan bom tuan -tuan. Kenapa tuan-tuan? Kerana kawasan kuari itu sudah barang pasti memerlukan letupan-letupan yang dinamakan dinamit tuan-tuan ni eh, untuk memecahkan batu-batan. Lalu gambaran tersebut disuruh kita fikirkan. Dengan gegaran tersebut pun kita dah tak selesa. Apatah lagi yang disebutkan tentang hari kiamat. Kemudian bayangkan Gunung Everest yang megah bergegar dan runtuh menjadi longgokan debu yang sangat banyak. Sudah pasti kita tidak akan terselamat. Lalu benda ini akan menjadi realiti ketika bila? Ketika ditiupkan sangka kala yang pertama oleh malaikat Israfil. Itulah surah Al-Waqi'ah yang disebutkan daripada ayat pertama hinggalah ayat yang ke-96. Lalu dicadangkan kepada kita melihat dan mengkaji kelebihan surah Al-Waqi'ah. Selain daripada kita membacanya, itulah mengetahui dan mengamalkan, menyedarkan diri kita. Tentang apa tuan-tuan? Tentang azab buruk yang disebutkan menakutkan. Tuan-tuan menggemparkan. Ya? ini kan. Nak sebut tuan-tuan takut di blog pula media sosial tuan-tuan. Ya? Tuan-tuan apa yang berlaku di Iran. tuan -tuan. Begitu juga yang dibalas tuan-tuan serangan balas terhadap Tel Aviv tuan-tuan. Kita doakanlah yang terbaik gambaran-gambaran ini menakutkan sebenarnya. Dan disebutkan tentang surah Al-Waqi'ah ini, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyediakan kelebihan amalan surah ini. Yang pertama, orang yang mengamalkan surah ini iaitu menjadi pembuka pintu rezeki. Yang mana dikenali sebagai surah kekayaan. Kerana diyakini mampu menarik rezeki dan mengelakkan kemiskinan. Ya. Antara yang pertama yang sudah diamalkan oleh ayanda bunda depan saya. Lalu dia menjadi pembuka pintu rezeki. Jadi pesan pada anak-anak kita. Terutama yang baru bekerja. kan? Baru berniaga contohnya. Tuan, baru muda-muda kehidupan. Pesan pada dia. Pesan pada menantu. Rajin-rajinlah. Amalkan surah Al-Waqi'ah. InsyaAllah yang mana disebutkan pembuka pintu rezeki dan diyakini mampu menarik rezeki, magnet dan mengelakkan daripada kemiskinan. Hadis menyebutkan tentang apa? Walaupun ada perdebatan kesahihannya, yang disebutkan sesiapa yang membaca surah Al-Waqiah setiap malam maka tidak akan ditimpa kefakiran selama-lamanya. Hadis riwayat Ibn Asakir As daripada Abdullah bin Mas'ud. Hadis itu ni saya ambil daripada hadis. Siapa yang mengamalkan surah Al-Waqi'ah ini. Iaitulah baginda pesan tidak akan ditimpakan kefakiran selama-lamanya. Ini yang paling penting tuan-tuan. Walaupun sanad hadis ini tuan-tuan. Dibincangkan oleh sebagian ulama. Amalan membacanya tidak bercanggah dengan syariat dan boleh diamalkan dengan niat mencari keberkatan. Dari itu, pesan. Anak-anak cucu kita tuan-tuan, bacalah. Sehari sekali pun cukup. InsyaAllah. Tak dapat seminggu sekali pun, okey. Tapi biasanya kalau orang dah hafal ni, dah baca selalu, dia akan terhafal. Betul Saya suka ayat ni tuan-tuan. Ustaz, saya suka baca Ustaz. Saya suka baca dia kata. Contohnya surah waqi'ah ni. Bila dah baca selalu, eh terhafal pula Ustaz. Eh? Bila terhafal, teramal pula tuan. -tuan. Amal ke mana? Bawa dalam sembahyang. Lalu yang kedua. Amalan pembacaannya mengingatkan hari kiamat. Orang yang baca surah al yang tuan, tuan, dia mengingatkan tentang hari kiamat. Kenapa tuan, tuan surah ini menggambarkan keadaan dahsyat hari kiamat. Pembalasan kepada golongan manusia. Yang disebutkan Ashabul Maimanah.

Ashabul Maimanah tu, tu, tu maksudnya pergolongan kanan. Yang tadi kalau boleh kita dapat catatan amal dia sebelah kanan kita. Dan disebutkan juga Mash'amah. Golongan kiri. Dan As-Sabiqun. Was-Sabiqun. Iaitulah yang terawal dalam iman dan amal soleh. Ia memberikan kesedaran untuk kita membanyakkan amal soleh. Sebelum terlambat. Walaupun kadang-kadang kan muda-muda baca tu tak tahu makna. Lama-lama tuan-tuan, itu dah nama berkatnya ayat Al-Quran. Walaupun tak tahu makna, kalau kita baca, dia akan mengalir dalam tubuh badan kita. Sebab tu Allah sebutkan tuan, tentang apa? Ayat Al-Quran ni adalah syifa, penawar untuk kita. Lalu dah lama baca, dah selalu baca, lalu terfikir. tuan terdetik hati. Nak tengoklah makna dia apa tuan-tuan. Rupa-rupanya hari kini kita jumpa. Ashabul Maimanah kan? Wa Ashabul Maimanah menunjukkan tentang apa? Tentang orang yang disebutkan golongan kanan. Ia memberikan kesedaran kena banyakkan amalan. Yang ketiga, iaitu menerangkan menenangkan hati dan jiwa. Orang yang baca surah Al Waqiah ini dan juga dengan tadabbur boleh memberikan ketenangan hati. Terutama ketika berdepan dengan ujian rezeki dan kehidupan. Ulanglah. Ya. Ada ujian rezeki. Ada ujian tuan, tentang apa. Eh. Seperti tuan, sahabat saya, Tuan Kelmarin. Cerita tentang apa. Bisnes Tuan merudung. Eh. Kecekaan dia. Allah ada bersama kita. Tuan. Lalu antara amalannya. Inilah dia. Surah Al-Waqiah. Dia akan menjadikan kita Tuan supaya apa. Hati tenang. Tuan-tuan, walaupun ia itulah dalam ujian rezeki dan kehidupan. Akhirnya dia akan mempercambahkan lagi rezeki-rezeki kita insya-Allah. Tuan-tuan, ini ramai tuan anak-anak muda yang baru tamat pengajian universiti kan, ada yang dah 2 tahun, 3 tahun belum dapat lagi kerja. Lalu pesanan pertamanya yang saya terangkan pada mereka dapat kerja apa kerja je dah dulu. Dalam masa yang sama sentiasa minta pada Allah kerana Allah adalah segala-galanya. Kan? Antara amalannya surah Al-Waqi'ah. Dan yang keempat. Sesuai dibaca sebagai amalan malam. Banyak ulama dan guru-guru agama menyarankan membaca surah Al-Waqi'ah pada setiap malam. Terutama sebelum tidur. Untuk keberkatan dan perlindungan rezeki. Tuan bukan setakat nak minta rezeki tuan. Tapi rezeki yang ada tu pun biar berkat. Tuan-tuan, rezeki tuan-tuan ada seribu. Kalau berkat, Masya Allah, rasanya banyak boleh digunakan. Tapi kalau ada sejuta, tuan-tuan, tak berkat, na'udzubillah. Antara yang mencari keberkatan untuk kita, iaitulah mencari keberkatan dari sisi Allah Subhanahu SWT. Selain daripada rezeki yang ada itu, dibayarkan zakatnya, infaknya, terus tuan-tuan. Saya tertarik dengan seorang guru tuan-tuan. Tok guru kami. Di pesan apa? Pertama kalau berniaga. Kalau dapat rezeki. Kalau bekerja. Kalau gaji tuan-tuan contoh RM5,000. Settingkan terus. Ya. Berapa zakat yang kena dibayar. Tuan, ya. Kenapa tuan-tuan? Kalau tidak dikira nanti bimbang. Ya. Nanti tak dapat keberkatan dalam rezekinya. RM5,000 bukan semua dibayarkan zakat tuan-tuan. 25% itu juga dikira setelah apa? Setelah ditolak perbelanjaan dalam kehidupan. Akhirnya zakatnya tuan, tak sampai pun RM500 tuan-tuan. Contoh. Ya? Dan kemudiannya kalau RM5,000, 25% tuan-tuan baru apa? Ha. Sikit tuan-tuan tak banyak. Dan letakkan bahawa itu semua adalah keberkatan rezeki. Dah ada rezeki, kita baca surah waqiah ini mudah-mudahan menjadi pelindung rezeki kita agar tidak tuan-tuan naudzubillah min -tuan, zalik tidak disebutkan eh, diancam oleh skema naudzubillah Sebab skema ni paling kita takut tuan ni lagi seorang atuk bau ni kan kena skam sampai 600 ribu ringgit naudzubillah tanpa disedari eh layan-layan orang dalam telefon rupa-rupanya kena skam naudzubillah antara amalannya surah al-waqiah kita jumpa pagi ni yang kelima menjadi sebagian amalan hidup para sahabat. Surah Al-Waqiah ini tuan menjadi amalan para sahabat yang diriwayatkan bahawa Abdullah Ibnu Mas'ud berkata kepada anak-anaknya. Apa dia kata tuan? Ajarkanlah surah Al-Waqiah kepada anak-anak kamu sesungguhnya ia adalah surah kekayaan. Tuan ni direct tuan ni Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud dia cakap apa? Surah Al-Waqiah ini Surah Al-Waqiah ini Dia kata apa? surah kekayaan ya? Dia pesan pada anak-anak dia Untuk ni Ajarkan pada anak-anak Surah Al-Waqiah ini Sesungguhnya ia adalah Surah kekayaan Dan inilah di antara perkara penting Yang kita kena tahu Kenapa? Kerana hari ini dan duit bukan segala gananya, tetapi segalanya memerlukan duit jadi, dengan asbab surah Al-Waqi'ah ini, yang mana ada juga kata Ustaz, memang power Ustaz. Al-Waqi'ah itu memang power dia kata. Ayat jampi yang terbaik untuk rezeki dia kata. Betul tak Ustaz? Betul. Saya dah rasa Ustaz, saya meniaga pasal malam Ustaz, lalu bila saya baca surah Al-Waqi'ah ini, income saya luar jangka Ustaz. Semangat Allah Ustaz. Ini cerita orang meniaga pasal malam. Bila saya terangkan di satu masjid Ustaz masa itu kan, dengan surah ini tengah-tengah duduk makan kan dah selesai dia jumpa Ustaz yang Ustaz cakap tu sebenarnya saya dah rasa Ustaz dulu Ustaz saya zaman-zaman susah Ustaz niaga bersama lah. kan dia jual tuan, ada ada apa Ustaz. saya perlu pun akaun Ustaz ni account, tentang apa dia kata antara amalan dia surah al-waqiah ya Allah Ustaz bila saya dengar daripada Tok Guru tuan ni, dia panggil Tok Guru tuan ni, saya sempat jumpa. Eh? Nama Tok Guru tuan, Almarhum eh? Ustaz Haji Muhammad Fauzi tu yang Ustaz Haji Aziz Fauzi almarhum yang merupakan uh, a kepada pembaca berita TV3 tuan namanya Ustaz Aziz Fauzi Azzah Aziz Fauzi tu. Dia kata ustaz sejak daripada saya dengar dalam kuliah ustaz saya terus amalkan. Dia benar roker tuan, tuan Felda kemudian pergi mana tuan pergi berniaga pasar malam tuan. Dia kata lepas amalkan jaga sembahyang eh, rezeki dua biasa ustaz ya eh? dan cadangan amalan. Baca setiap malam selepas insya' ataupun sebelum tidur. Ya? Kemudian gabungkan doa rezeki. Seperti doa baginda Nabi Muhammad SAW. Apa kata baginda? Ya Allah, cukupkanlah aku dengan rezeki yang halal. Jauhkan aku daripada yang haram. Dan kayakan aku dengan kelebihanmu. Tentang? Tiga benda Nabi sebutkan. Ya Allah, Cukupkanlah aku dengan rezeki yang halal. Jauhkan aku dari yang haram. Dan kayakan aku dengan kelebihanmu, Ya Allah. Lalu mudah-mudahan apa yang disebutkan dalam ayat-ayat ini menjadikan lebih faham bagi kita. Iaitulah tidak lain tidak bukan untuk mendapatkan keberkatan hidup yang sementara akhirat yang kekal selama-lamanya. InsyaAllah. Berhenti tuan-tuan. Antara keberkatan surah Waqiah ini lalu kita menjadi menelusur untuk mengamalkannya dalam kehidupan. Saya katakan tuan-tuan yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang buruk itu kita dan mungkin kifarah untuk diri saya minta ampun minta maaf aku lokal ni hadza astaghfirullah azim li wa lakum wa lisair muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat a'udzubillahi minas syaitonir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم فقهنا في